Hai, saya Azrin. Video vlog kali ini saya nak unboxing parcel yang saya terima ini sangat-sangat istimewa kerana parcel ini mengandungi bar emas yang dapat inspirasi daripada drama Korea yang popular di Netflix. Saya sangat-sangat tak sabar nak buka packaging ni. Teruja sangat nak buka sangat parcel ni. Biasanya bila Pak Bigol hantar parcel, dia pastikan semuanya dalam keadaan seal, memastikan kalau ada berlaku mana-mana parcel ni terkoyak, maknanya parcel ini telah disentuh ataupun telah dicerobohi lah. Tapi parcel ni nampak tidak ada kesan-kesan telah dikoyak ataupun dibuka ya. Saya keluarkan dulu nota penghantaran. Nampak tak sarung dia warna biru, sangat cantik ya. Tak sabar kita nak buka dan melihat apa yang istimewa sangat. Saya tertunggu-tunggu parcel ini sampai. Nampak tak? Gold Game. Emas 1 gram ini diambil inspirasi daripada filem Squid Game di Netflix. Jadi cantik sangat kan? Bentuk emas 1 gram inspirasi daripada drama berseri Squid Game. Di belakang ni ada maklumat sijil, berat berapa gram, ketulian emas, dan ini adalah emas 1 gram. Jika ada kawan-kawan yang berminat nak dapatkan Gold Game ni, saya ada tinggal link di description, boleh dapatkan daripada link tersebut. Jom kita kumpul emas